Salam sejahtera Malaysia, selamat pagi tuan-tuan dan puan-puan. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Perbicaraan 1MDB Datuk Seri Najib Razak terus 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 dan terus bergema. Kali ini saya tak nak berhajah hujah panjang, berintro bermada-mada panjang. Saya direct to the point. Tuan-tuan dan puan-puan, Najib Razak sekali lagi dikejutkan, dikejutkan oleh saksi-saksi yang telah menyatakan kebenaran yang bakal boleh menyebabkan Datuk Seri Najib Tun Razak dalam masalah besar, tuan-tuan dan puan-puan. Mari rapat, mari dekat. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Tuan-tuan dan puan-puan, baru-baru ini uh, di dalam di dalam uh, perbicaraan mahkamah 1MDB yang melibatkan Datuk Seri Najib Tun Razak dan juga Jolo, tuan-tuan dan puan-puan ini adalah berita dokumen terbaru yang diterima yang mengejutkan. Datuk Seri Najib Tun Razak mengaku tidak bersalah. Datuk Seri Najib Tun Razak mengaku bukan dia yang memberi arahan. Datuk Seri Najib Tun Razak berkata dia tak pernah macam-macamlah yang dia kata dia tak dan selalu tak tahu. Tetapi tuan-tuan dan puan-puan pada 12 April tahun 2022 uh, diterbitkan satu artikel transkrip perbicaraan di mahkamah yaitu pengarah bekas maafkan saya bekas pengerusi Tan Sri tuan-tuan uh, bekas pengerusi One Malaysia Development Berhad yaitu Tan Sri Muhammad Bakir Saleh ah uh, tuan-tuan dan puan-puan di dalam laporan di satu newspaper antarabangsa. Nah, nah satu newspaper antarabangsa yang boleh dibaca lebih daripada 50 buah negara di seluruh dunia. Tuan-tuan dan puan-puan kerana ada terjemahan dalam bahasa-bahasa yang banyak betul. Jadi seluruh dunia tahu ini tuan-tuan dan puan-puan. So kalau maci-maci, paci-paci, datu-datu, hati-hati dan siapa-siapa sejalah. Kata ini fitnah, kamu samanlah, kamu samanlah. Siapa yang Uh, tak percaya itu uh, Tapi yang ini dikeluarkan di newspaper Seluruh dunia tahu Jadi uh, rasanya Dan yang paling apa di, Ini adalah dari mahkamah <laughs> Okay Tajuknya Bakri bersetuju pengurusan 1MDB Menerima arahan daripada Najib dan Jolo <laughs> Sekali lagi Bakri bersetuju pengurusan 1MDB Menerima arahan daripada Najib dan Jolo. Aduh, duh, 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 duh. Macam mana Najib nak jawab ni? Maci-maci, paci-paci, penyokong-penyokong Datuk Seri Najib Turazak mesti kata ni fitnah lagi. Bekas pengerusi One Malaysia Development Berhad, One MDB, Tan Sri Muhammad Bakir Saleh bersetuju dengan cadangan bahawa pengurusan One MDB telah mengambil arahan dari atas lembaga iaitu daripada bekas Perdana Menteri Datu Seri Najib Tun Razak apabila dia memasuki menjadi usaha sama joint venture palsu dengan syarikat Saudi pada tahun 2009 yang membawa kepada penyedutan serta merta sebanyak 700 juta US dollar kepada good Star limited iaitu sebuah syarikat yang dikaitkan dengan ahli perniagaan lo tejo. Tuan-tuan dan puan-puan, baki yang memberi keterangan pada perbicaraan gangguan audit 1MDB telah memberitahu mahkamah tuan-tuan dan puan-puan pada hari Selasa iaitu 12 April 2022 bahawa pengurusan 1MDB Pengurusan 1MDB telah menunjukkan angkuh kerana tidak mendengar arahan lembaga pengarah mengenai joint venture yang dimeterai antara syarikat itu dan Petro Saudi Ltd. Pada tahun 2009, tuan-tuan dan puan-puan, Najib dan pembiayaannya, eh, pembiaya iaitu Low telah meminta 1MDB untuk memeterai Perjanjian joint venture 40-60. Oh, ada nisbah rupanya. Nisbahnya 40-60. Joint venture 40-60 dengan Petro Saudi International LTD atau dikenali sebagai PSI Arab Saudi dalam apa yang disifatkan sebagai inisiatif kerajaan ke kerajaan. Tuan-tuan dan puan-puan, syarikat JV atau JVCO Joint Venture dinamakan 1MDB Petro Saudi Ltd. Yang melibatkan 1MDB menjalankan pelaburan. 1MDB menjalankan pelaburan equity bernilai US 1 bilion US dollar. Manakala PSI akan menyuntik aset yang bernilai 1.5 bilion US dollar. Tuan-tuan dan puan-puan, bagaimanapun selepas perjanjian joint venture ditandatangani, PSI berkata suntikan aset sebanyak 1.5 bilion US dollar ke dalam JVCO memerlukan pendahuluan sebanyak 700 juta US dollar untuk 1MDB yang bermakna 1MDB berhutang kepada PSI. Menurut arahan bekas ketua pegawai eksekutif 1MDB, Datuk Sarul Ibrahim Halmi, 1MDB mengalihkan sebanyak 700 juta US dollar daripada pelaburan equity JV uh, Amerika Syarikat uh, 1 bilion US dollar ke dalam akaun milik Goodstar atas alasan PSI mengatakan bahawa Goodstar adalah gabungannya. Wang itu kemudiannya telah disedut oleh Jolo untuk membayar rasuah dan sogokan kepada pegawai luar negara dan tempatan termasuk Najib Razak. Laporan ini di, disebut di di Edge Market. So saya hanya bacakan dan saya tak bertanggungjawab dengan laporan ini. Tapi ini di mahkamah ni. Okey. Bakir berkata sebelum ini bahawa dia mahu meletakkan jawatan kerana cara pengurusan 1MDB telah menyerahkan 700 juta US dollar kepada Goodstar iaitu sebuah entiti yang sama sekali tidak ada kaitan. Bagi memberi keterangan bahawa JV Joint Venture sebelum Joint Venture ini dipersetujui, lembaga pengarah telah meletakkan empat syarat untuk pihak pengurusan dipenuhi sebelum 1MDB boleh menandatangani garis putus-putus dengan Petro Saudi. Bagaimanapun, pihak pengurusan yang diketuai Sarol tidak mematuhi syarat tersebut. Kesimpulan yang dibuat daripada ini katanya ialah mereka iaitu pengurusan telah mengambil arahan dari atas lembaga dan luar lembaga. Katanya di bawah pemeriksaan balas Peguam Tan Sri Muhammad Syafi Abdullah yang bertanya kepadanya sama ada beliau mempunyai pendapat bahawa pengurusan 1MDB sedang bersekongkol menentang lembaga itu. Beliau juga berkata ia bermaksud pengurusan 1MDB telah mengambil arahan. Daripada Jolo berdasarkan cara pelaburan 1 bilion dolar itu dilaksanakan secara angku. Syafi bertanya kepada Baki, "Apakah kesimpulannya berdasarkan itu?" Katanya, "Ia adalah berdasarkan keangkuhan pihak pengurusan dalam cubaan membolosi jalan mereka dan tidak mengambil kira pandangan daripada dan arahan daripada lembaga pengarah." Jawab Baki sambil menambah, "Syak wasangkannya disahkan apabila dia bertemu Sarul kira-kira enam tahun kemudian sebagai yang terakhir. Mengesahkan kepada Baki bahawa pihak pengurusan hanya menerima arahan daripada Jolo dan Najib. <laughs> Pada masa itu ia adalah perasaan tentang Najib dan Jolo yang sama saya ada. Tetapi ini disahkan oleh Sarul enam tahun kemudian kata Baki. Safi menjawab hanya selepas enam tahun anda mula mempercayai Sarul. Katanya saya berjumpa dengannya dan bertanya kepadanya bagaimana semua ini berlaku. Dia memberi arahan kepada Perdana Menteri dan Jolo. Bukannya saya percayakan dia. Saya hanya berkongsi kepada anda yang dia beritahu saya. Saya tidak mempercayainya sehingga hari ini kata Baki. Selepas pemeriksaan semula oleh Ketua Pendakwa Raya Datuk Seri Gopal Sri Ram, Baki mengakui bahawa kepantasan perkara dilakukan dalam dengan JV dan Sarul tidak mengikut arahan lembaga adalah bukti bahawa dia menjawab kepada kuasa yang lebih tinggi tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini artikel tadi saya telah baca daripada theagemarkets.com. tuan-tuan dan puan-puan Sila maklum bahawa itu tidak menunjukkan pendapat dan pendirian daripada saya Saya hanya bacakan dan saya percaya ini adalah yang ditulis di mahkamah Channel ini tak pernah keluarkan benda-benda pelik-pelik yang diambil dari tahap apa-apa Saya ambil yang sudah dikeluarkan di mahkamah So, saya percaya dengan mahkamah Sebab itu saya kata saya percaya dengan mahkamah Denyut Nadi, Suara Rakyat Bergema di channel ini Kita jumpa lagi Bye-bye